Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Innalhamdalillah Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'gufiruhu Wa na'udhu billahi min syururi anfusina Wa min sayyiaati a'malina مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ اللَّهُمَّ صَلِّ وَسَلِّمْ وَبَارِكْ عَلَى حَبِيبِنَا وَسَيِّدِنَا مُحَمَّد wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd malam. Selamat malam. Selamat malam. Selamat Seterusnya hadirin dan hadirat Para penonton muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian Pertamanya kita Selamat syukur kepada Allah Selamat malam. Selamat kerana pada malam ini kita dapat bertemu sekali lagi di dalam majlis pengajian bulanan kita iaitu pada setiap hari Khamis minggu yang pertama dan juga yang ketiga daripada setiap bulan jadi sebelum kita mulakan perbahasan lanjut suka saya minta jasa baik kepada hadirin dan hadirat yang sedang hadir menonton supaya dapat sertakan di ruangan komen macam mana suara saya dan juga gambar saya dan jika tak keberatan juga anda boleh menyertakan daripada mana anda menonton Jadi saya alu-alukan sebarang komen untuk memberikan pandangan atau maklum balas sama ada suara jelas ataupun tidak Dan gambar bagaimana dan Alhamdulillah Saya lihat beberapa komen yang memaklumkan bahawasanya suara jelas Daripada kemaman pun ada ahlan wa sahlan daripada kemunting ayahanda saya daripada Syah Alam hadir menonton daripada Singapura juga ada sahabat saya jadi saya ucapkan ahlan wa sahlan kepada semua yang hadir menonton mudah-mudahan kita mendapat manfaat daripada topik yang kita akan kupas dan ulas pada malam ini baik daripada Melaka pun ada daripada Sabah pun ada ahlan wasahlan saya doakan semua yang hadir menonton berada dalam kesihatan yang baik dalam afiat dalam jagaan dan pemeliharaan Allah daripada Pulau Pinang daripada Bangi ahlan wasahlan barakallahu fikum jadi kita akan terus pergi kepada perbahasan topik kita hadirin dan hadirat iaitu berkenaan dengan 14 kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 14 kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebenarnya kalau kita nak bicara berkenaan dengan kelebihan-kelebihan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sudah pasti jumlahnya lebih banyak berbanding sekadar 14 kerana kalau di, dikumpulkan kelebihan-kelebihan nabi kita sallallahu alaihi wasallam begitu banyak masakan tidak nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang terbaik yang pernah Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada bilion atau puluhan bilion manusia yang telah Allah cipta dan kita dapat melihat daripada keseluruhan Semenjak Adam alaihissalam sehinggalah kepada penghujung zaman nanti maka ramai manusia itu yang telah Allah ciptakan tetapi Allah tidak meletakkan tahapan kemuliaan mereka antara satu sama lain itu pada kedudukan yang sama Sebaliknya dalam kalangan manusia ada manusia yang lebih mulia di sisi Allah berbanding manusia yang yang lain jadi oleh kerana itu yang paling mulia dari kalangan seluruh manusia tersebut adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka hakikatnya fadilat baginda jauh lebih banyak daripada semata 14 fadilat yang kita akan kongsikan pada malam ini. Baik. Cuma kenapa saya nak kongsikan 14 sahaja hadirin dan hadirat? Jawapannya adalah kerana keterbatasan masa kita ini kita mungkin akan berkuliah sentiasa selama satu jam sahaja. Kita tidak lebih sangat dan tidaklah terlalu kurang. Jadi dalam tempoh satu jam ini, saya nak kongsikan, kalau banyak pun takut tak sempat. Jadi saya akan kongsikan sekadar 14. Itu pun kalau nak dicantum dengan huraian dan syarahan, mungkin ia lebih mengambil masa yang panjang atau tidak mencukupi. Tetapi saya akan cuba untuk singkatkan masa semampu yang mungkin insya Allah. Hakikatnya hadirin dan hadirat, 14 kelebihan Rasulullah ini sallallahu alaihi wasallam saya ambil daripada kitab Bidayatus Sul fi Tafdhilir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bidayatus Sul fi Tafdhilir Rasul sallallahu alaihi wasallam yang ditulis oleh Al-Imam Al-Iz Ibnu Abdissalam rahimahullahu taala. Sultanul Ulama Izzuddin Al-Is -Iz Ibn Abdissalam Rahimahullah Jadi kita nak pergi melihat kepada mukaddimah kitab ini Sebelum kita pergi kepada satu persatu sehinggalah kepada empat belas kelebihan baginda Penulis kitab kita Rahimahullah memulakan kitab ini dengan Bismillahirrahmanirrahim Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang Kemudian beliau menyusuli dengan sebutan selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Uh, saya minta maaf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim wa a'in wa yassir wa tammim. Yang membawa maksud ya Allah, selawatlah kamu ke atas nabi kami sallallahu alaihi wasallam Muhammad dan juga salam ucaplah salam kepada baginda wa a'in wa yassir wa tamim kau bantu permudahkan dan sempurnakanlah penulisan ini kemudian beliau memulakan dengan pujian kepada Allah alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidil khalqi ajma'in muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam Selawat Allah ke atas Sayyidil Khalq Penghulu bagi keseluruhan makhluk Keseluruhannya iaitu Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammadin Khatamin Nabiyyin Iaitu selawat ke atas Nabi kita Muhammad Khatam An Nabiyyin Penutup, penyudah, penamat bagi keseluruhan para Nabi Kita tahu bahawasanya kesemua Rasul adalah Nabi Tetapi bukan semua Nabi itu menjadi Rasul Justru kalaulah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam merupakan penutup bagi sekalian nabi, maka maksudnya dalam masa yang sama baginda juga adalah penutup bagi sekalian rasul. Kerana apa? Semua rasul mesti nabi. Tetapi bukan semua nabi itu menjadi menjadi rasul. Jadi apabila Allah menceritakan maka na Muhammad aba ahadim mir rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin Baginda adalah khatam penutup penamat penyudah bagi keseluruhan para nabi maka dalam masa yang sama tidak ada rasul selain daripada uh, maknanya tidak ada rasul yang terakhir melainkan nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian penulis kitab rahimahullah beliau menyertakan firman Allah qala allah taala wa anzala allah alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima Allah telah menurunkan ke atas kamu iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-kitab iaitu al-Quran Allah turunkan al-Quran kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam wal hikmata Allah turunkan hikmah kebijaksanaan ilmu sebahagian ulama tafsirkan sebagai sunnah wa allama ka ma lam takun ta'lam dan Allah mengajarkan kepada kamu wahai Muhammad Apa yang kamu tidak ketahui sebelum ini Tetapi penulis nak meletakkan uh, hujahnya adalah pada kata Allah Wa kana fadlullahi alaika azimah dan kelebihan Allah yang Allah berikan ke atas kamu itu sangat besar Jadi kerana kitab kita ini nak menceritakan tentang kelebihan Kelebihan Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam jadi penulis kitab Rahimahullah beliau letakkan ayat ini Sebagai sokongan Sebagai hujah Sebagai sandaran dalil Bahawasanya Wa kana fadlullahi alaika azimah Fadilat kelebihan yang Allah beri kepada kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu besar. Baik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga menyebut tilka rusul faddalna ba'dhum 'ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajat itu adalah rasul-rasul para rasul yang telah kami lebihkan sebahagian mereka mengatasi sebahagian yang lain hakikatnya semua rasul ada kelebihan tetapi sebahagian mereka mempunyai kelebihan yang tidak dimiliki oleh mana rasul yang lain itulah maksudnya yang kami lebihkan sebahagian mereka mengatasi sebahagian yang lain. Kemudian wa rafa'a ba'dahu minhum man Allah ada sebahagian dari kalangan mereka yakni para rasul yang berbicara dengan Allah. Antaranya Nabi Musa alaihi salam disifatkan sebagai kalimullah. Wa rafa'a ba'dahum darajat dan kami angkat sebahagian mereka itu sebanyak beberapa darjat tingkatan yang lain melebihi dari kalangan rasul-rasul yang lainnya. At-tafdhilul awal sarihun fil mufadalah. Yaitu apabila Allah kata wa kana fadlullah alayka azima. Itu ataupun saya minta maaf apabila Allah mengatakan tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba' maka ini jelas bahawasanya berlakunya mufadalah berlakunya perbezaan fadilat antara satu sama lain wasani fi tad'ifil mufadalah bidarajatin. Yang kedua bila Allah kata wa rafa'a ba'dahum darajat maknanya kelebihan-kelebihan mereka para rasul mengatasi para rasul yang lain sebanyak beberapa darjat-darjat atau tingkatan. Kemudian kata penulis kitab rahimahullahu taala wa qad faddala Allahu taala nabiyana sallallahu alaihi wasallam min wujuh Allah Subhanahu Wa Taala telah melebihkan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam ni pada beberapa bentuk dan keadaan. Ha ini kita nak mulakan 14 kelebihan tersebut yang dimiliki oleh Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Tujuan saya memilih tajuk ini tak lain tak bukan kerana kita telah pun uh, memasuki hari Jumaat sebaik terbenamnya matahari pada petang tadi. Jadi kita tahu bahawasanya apabila terbenamnya matahari, bermulalah hari yang baharu kalau mengikut kalender hijrah. Maka sekarang ini telah pun kita berada pada hari Jumaat. Tetapi hari Jumaat ni dia terbahagi kepada dua. Iaitu siang hari Jumaat serta malam hari Jumaat. Malam hari Jumaat bermula daripada terbenamnya matahari pada petang tadi Sehinggalah kepada terbitnya Fajar Sadiq Terbitnya Fajar Sadiq jadi apabila terbenam matahari sehingga terbit fajar sadiq itu namanya malam hari. Dan hari ini malam hari Jumaat ataupun malam Jumaat. Dan apabila terbitnya fajar sadiq pada waktu pagi nanti sehinggalah kepada terbenamnya matahari pada hari esok itu namanya siang hari. Siang hari Jumaat. Jadi antara siang hari Jumaat malam hari Jumaat kita ini dituntut untuk melakukan banyak amalan dan antara amalan yang dituntut adalah memperbanyakkan selawat ke atas nabi kita sallallahu alaihi wasallam jadi oleh kerana kita dituntut untuk memperbanyakkan selawat atas nabi kita sallallahu alaihi wasallam maka saya pun memilih tajuk ini menjadikan topik perbahasan 14 kelebihan nabi kita sallallahu alaihi wasallam supaya apa supaya sekiranya kita menyebut satu persatu kelebihan baginda maka lidah kita secara tidak langsung akan turut berselawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam maka lazim selawat seperti sebutan allahumma salli wa sallim ala muhammad allahumma salli wa sallim ala muhammad itu pun memadai selawat dan salam ke atas nabi kita muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi kalau tuan-tuan dengar saya sebut sallallahu alaihi wasallam maka tuan-tuan lazimkan menjawab dengan sebutan allahumma salli wa sallim ala muhammad ah ha, begitu bila kita dengar nama nabi sahaja allahumma salli wa sallim ala muhammad lazimkan diri kita basahkan lidah kita dengan lafaz selawat dan salam tersebut insyaallah baik awwalaha antara kelebihan nabi kita yang pertamanya adalah annahu sadul Nabi kita sallallahu alaihi wasallam merupakan penghulu atau ketua bagi keseluruhan manusia ini. Nabi adalah ketua pemimpin penghulu kepada keseluruhan Bani Adam. Qala sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyebut, Ana sayyidu waladi Adama wa la fakhar. Aku adalah ketua penghulu bagi keseluruhan anak Adam dan itu bukanlah suatu kemegahan dan kebanggaan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidu as sayyid ini manittasafa bil sifatil aliyah seseorang yang bersifat dengan sifat-sifat yang tinggi wal akhlaqis saniyah dengan akhlak yang terpuji wa hadha mushir bi annahu afdalu minhum fid darain ini memberikan suatu gambaran kepada kita bahawasanya nabi kita sallallahu alaihi wasallam lebih afdhal mengatasi melebihi dan menjadi ketua kepada keseluruhan anak adam lepas keseluruhan apa nama kepada keseluruhan anak adam di dunia dan juga di akhirat di dunia dan juga di akhirat Maknanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam melebihi keseluruhan anak Adam bukan semata di dunia tetapi juga di di akhirat. Amma fid dunya adapun di dunia ini kata Sultanul Ulama falimat tasaffa bihi min al akhlaqil azimah. Disebabkan apa yang Nabi bersifat dengannya daripada akhlaq akhlak yang yang hebat. Kalau kita lihat apabila ibunda kita Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin beliau apabila ditanyakan tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam maka beliau mengatakan kana khulukuhul quran akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah al-Quran dan ulama-ulama apabila mensyarahkan hadis ini mereka mengatakan seperti katanya Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullah dalam kitabnya Jami'ul Ulumi Wal Hikam beliau kata iaitu Nabi beradab dengan adab Al-Quran Nabi berakhlak dengan akhlak Al-Quran apa yang Al-Quran puji maka Nabi akan reza apa yang Al-Quran cela maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan mengingkari dan membenci perkara tersebut itulah maksudkan khulukuhul Quran Nabi berakhlak dengan akhlak Al-Quran Beradab dengan adab Al-Quran Apa sahaja yang Al-Quran puji Maka Nabi akan uh, Nabi akan suka dan Nabi akan reda Apa sahaja yang Al-Quran benci Ataupun Al-Quran cela Maka Nabi SAW akan mengingkari Dan membencinya Baik Kemudian Wa amma fil akhirati adapun kelebihan yang menunjukkan nabi ini mengetuai anak Adam di akhirat fali anna fil jazaa' murattab 'ala al akhlaqi wal awsaf kerana apa nama balasan ataupun ganjaran yang diperoleh oleh seseorang ini adalah terkait dengan akhlak dan sifat-sifat dia apabila nabi sallallahu alaihi wasallam telah melebihi keseluruhan anak Adam dari sudut peribadi dan sifat terpuji, maka sudah pasti baginda akan melebihi keseluruhan anak Adam di akhirat. di akhirat dari sudut tingkatan dan juga darjat kedudukan. Kemudian penulis kitab dia memberikan suatu kupasan. Kenapa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan wala fakhar. Ana sayyidu waladi adama wala fakhar. Aku adalah ketua bagi keseluruhan anak Adam penghulu. Dan itu bukan suatu kemegahan. Bukan suatu kebanggaan. Ini adalah kerana sekiranya kalau kita ini menceritakan tentang kelebihan diri kita, menceritakan tentang hakikat sebenar. Kalau macam ada seseorang, dia itu hakikatnya dia adalah bos di pejabat dia. Ataupun dia adalah CEO syarikat Ataupun pengurusi Ataupun pengurus besar Dia meletakkan Ataupun dia itu memang jawatan dia adalah begitu dan begitu Dia adalah CEO, pengurusi, pemilik, pengurus besar Contoh Lalu dia pun apabila dia nak perkenalkan diri dia kepada orang Dia kata saya sebagai pemilik kepada syarikat sekian dan sekian tapi kalaulah ada orang yang bersangka buruk Kerana manusia ni memang pelbagai jenis Baik macam mana pun kita Manusia yang menyikapi kita ni akan ada pelbagai jenis Dan pelbagai ragam dan pelbagai kerena Jadi kemungkinan ada manusia yang sangka buruk bila kawan ni bagi tahu, oh saya adalah pengurusi syarikat sekian dan sekian. Maka orang yang sangka buruk tu dia kata apa? Amboi, dia kata menyombongnya dia ni padahal kawan ni nak menceritakan hakikat fakta memang dia adalah pemilik syarikat memang dia adalah pengurusinya memanglah dia CEO memanglah dia pengurus besar dia bukannya nak ceritakan dengan tujuan bermegah-megah tapi sebab ada orang yang memang akan sangka buruk memang daripada dulu pun ada orang macam ini bila kita cerita itu cerita ini dia tak pernah nak fikir positif dia akan nampak dari sudut negatif tak dia akan fikir negatif sahaja sangka buruk sahaja sebab dia dah memang tak suka orang itu jadi oleh kerana itu macam Nabi SAW alaihi wasallam boleh sahaja Nabi nak kata ana sayyidu waladi Adam. Aku adalah ketua penghulu bagi seluruh anak Adam. Kemudian Nabi stop. Boleh sahaja difahami. Tetapi Nabi kata wala fakhar. Itu bukan suatu kebanggaan, bukan suatu kemegahan. Supaya apa? Supaya nak cantas pintu-pintu fitnah ini, nak tutup pintu-pintu fitnah, supaya orang-orang yang jahat tidak boleh sangka buruk dengan nabi menuruti ucapan nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi nabi kita ni memang antara manhaj baginda adalah menutup segala pintu fitnah. Supaya dapat dielak. Selagi boleh dielakkan selagi itu baginda akan elakkan. Dan banyak berlaku dalam riwayat-riwayat dan kehidupan baginda akan hal ini. Macam dalam sahih al-Bukhari Bahawasanya ketika Nabi sedang beriktikaf di dalam masjid pada suatu malam Tiba-tiba datang seorang perempuan Iaitu perempuan yang mana bertutup litup Dan waktu itu, waktu malam Dan Nabi SAW dilihat berduaan dengan wanita ini Tiba-tiba ada dua orang lelaki dari kalangan Ansar Melalui kawasan tersebut dan melihat mereka mereka melihat Nabi SAW sedang berduaan dengan seorang perempuan dan mereka tak kenal siapa perempuan tersebut lalu ketika mereka melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berduaan dengan seorang perempuan lalu mereka pun cepat-cepat jalan untuk melarikan diri daripada tempat tersebut seolah isyarat nak buat-buat tak nampak tapi apa kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Nabi kita kata ala rislikuma ala rislikuma ala rislikuma ni maksudnya adalah intazira Nanti dulu, tunggu dulu wahai awak berdua Nabi kata. Innama hiya Safiyah bintu Huyai. Perempuan ini adalah Safiyah binti Huyai, zaujati. Ini isteri aku Nabi SAW bagi clarification. Nabi bagi penjelasan. Ini isteri aku. Jadi bila seorang lelaki berduaan dengan isterinya, tak ada masalah. Tetapi sekiranya berduaannya seorang suami dengan isterinya boleh menimbulkan fitnah dilihat sebagai berkhaluat perlu untuk kita memberikan penjelasan supaya orang kita tidak bersangka buruk. Betul setiap manusia kena sangka baik tapi memang akan ada manusia yang bersangka buruk jadi oleh kerana itu selagi kita boleh menutup pintu fitnah ke atas diri kita kita kena usahakan. Antaranya ucapan Nabi ini. Ana sayyidu waladi adama wala fakhar aku adalah penghulu bagi seluruh anak Adam dan itu bukan suatu kebanggaan. Maknanya Nabi nak tutup pintu fitnah supaya orang tak sangka yang Nabi ceritakan dengan tujuan untuk riak, takabur, bangga diri, bermegah diri. Wal'iyadzubillah pada hak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi itu adalah suatu faedah. Kemudian yang keduanya hadirin dan hadirat. Kelebihan Nabi yang kedua, wa minha qawluhu sallallahu alaihi wasallam. Wa bi yadi liwa'ul hamdi yaumal qiyamah wala fakhr dan di tanganku adanya panji kepujian pada hari kiamat kelak dan itu juga bukan suatu kebanggaan hadirin dan hadirat hadis yang sahih juga wa bi yadi liwa'ul hamdi yaumal qiyamah pada tangan nabi akan adanya panji kepujian pada hari kiamat kelak dan nabi sekali lagi mengakhiri katanya dengan ucapan wala fakhr dan ini bukan suatu kemegahan maknanya nabi sekadar nak menceritakan kelebihan dirinya yang Allah Taala berikan kepada dia jadi jangan kita salah faham kita kena ajar dan didik diri kita kalau kita dengar orang lain menceritakan tentang kelebihan dirinya sesuatu yang benar bukan sesuatu yang palsu dan bohong maka kita jangan sangka buruk jangan sangka buruk sebab itu adalah apa yang Allah rezekikan kepada dia Ha, ini kita ada antara satu sifat yang kita perlu sentiasa tambah baik. Jangan nanti kalau kita dengar ada seorang tu menceritakan, oh saya berjawatan sekian, saya adalah seorang sekian dan sekian. Ha, jangan kita sangkakan dia menunjuk dan riak dan seumpamanya. Baik. Yang ketiga, kelebihan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam wa minha qawluhu sallallahu alaihi wasallam Adam faman dunahu tahta liwa'i yaumil qiyamati wala adam dan juga mereka yang berada di bawahnya dan adam di sini merujuk kepada nabi kita adam salam dan nabi adam salam dan juga generasi manusia selepas daripada adam semuanya akan berada di bawah panji aku pada hari kiamat kelak ini adalah hadis yang membenarkan tentang hujahan nabi tu tadi ana sayyidu waladi adam aku adalah ketua penghulu jadi dan uh, dinamakan penghulu dan ketua itu adalah kerana sifat yang ada pada pribadi nabi akhlak nabi yang terpuji kedudukan nabi yang tinggi jadi di akhirat pun sama pada hari kiamat kelak adam faman dunahu yaumal qiyamah nabi adam dan generasi mereka yang datang sesudahnya semuanya akan berada di bawah liwa aku panji aku pada hari kiamat kelak dan sekali lagi nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan wala fakhar itu bukan suatu kebanggaan dan kemegahan jadi tengok nabi nabi cukup jaga diri nabi sallallahu alaihi wasallam ucapan nabi pun nabi teliti nabi maknanya nabi sebagai seorang yang bercakap nabi sentiasa memikirkan kesan percakapan ada sebahagian kita hadirin dan hadirat bila dia bercakap dia tak fikir kesan. Tambah-tambah lagi apabila dia bercakap dalam keadaan marah. Cakap dalam keadaan marah lagilah merisaukan kita kerana orang itu seolah dia tak sedar apa yang dia cakap. Sebab itu berhati-hati. Nabi kita antara doa nabi adalah as'alukallah ataupun as'alukallahumma ya Allah aku minta kepada kamu kalimat al-haq fi rida wal ghadab wal ghadab ya allah aku memohon kepada kamu kalimat al-haq ucapan yang benar Fir rida ketika aku redha wal ghadab dan ketika aku marah kadang-kadang kalau kita sayang sangat kepada orang pun kita cakap kita pun main lepas juga maknanya kita cakap bukan atas dasar rasional tapi emosi sayang menguasai dan kalau ki disebabkan kita benci seseorang pun kita cakap tak ikut rasional juga dia akan ikut emosi jadi oleh kerana itu Nabi cukup memikirkan kesan pada ucapan kalau ucapan tu berdosa Nabi tak akan sebut kalau ucapan tu dikhawatiri boleh menimbulkan sangka buruk Nabi akan perbetulkan dengan menambah wala fakhar ini fiqh Nabi salah satu kefahaman Nabi SAW dalam beragama jadi ini ini dilakukan oleh generasi yang selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau saya boleh uh, ceritakan sedikit hadirin dan hadirat, uh, sebuah kisah yang terjadi antara seorang ulama namanya Al-Imam Ibrahim An-Nakhai rahimahullah dengan anak muridnya yang bernama uh, apa nama anak muridnya yang bernama uh, Sulaiman ibnu Mihran Al-A'mash Sulaiman ibnu Mehran al A'mash. Jadi Sulaiman ibn Mehran ini adalah anak murid kepada Ibrahim an Nakhai. Ibrahim an Nakhai adalah seorang ulama yang buta kedua matanya. Manakala Sulaiman ini pula anak murid dia adalah seorang lelaki yang rabun. Sebab itu namanya al A'mash. Al A'mash ni maksud al A'mash tu rabun. Ha, walaupun dia dikenali dengan nama al A'mash. Itu bukan nama dia, itu adalah sifat dia, iaitu dia rabun, khafiful basar, iaitu mat, dia punya penglihatan dia lemah. Dia tak dapat melihat dengan baik dia macam dia dalam bahasa modennya dia rabun. Jadi mereka berdua berhajat nak pergi ke masjid. Lalu mereka pun pergi ke masjid anak muridnya Sulaiman memimpin tangan tok guru ni Ibrahim An-Nakhai dan ketika sampai di pasar Ibrahim Naha'i kata, "Wahai Sulaiman, apa kata kita pilih jalan yang lain untuk kita pergi ke masjid?" "Aku lalu jalan yang lain, awak lalu jalan yang lain." Lalu anak murid dia terkejut, "Kenapa pula wahai tuan?" Uh, dia kata, "Wahai guru, tok guru ni." Dia kata, "Supaya orang awam yang berada di pasar ni tak melihat kita dalam keadaan begini, lalu mereka mengumpat kita." Sebab nanti mereka akan mengumpat. Apalah orang buta dipimpin oleh si rabun. Dah lah awak rabun awak nak pimpin, pimpin si buta pula Ah ha, Jadi macam-macam yang orang boleh cakap tentang Situasi tersebut Lalu Ibrahim Nakhai dia bagi satu suggestion Dia kata apa? Kita pisah Biar kita lalu jalan yang berbeza Dan apabila kita Apabila dilakukan hal tersebut Hadirin dan hadirat Ibrahim uh, Sulaiman Ibn Mihran ini Dia bagi tahu kepada Tok Guru dia Wahai Tuan Guru dia kata apa masalahnya kalau mereka mengumpat kita Mereka berdosa kita dapat pahala dia kata begitu Pernah dengar tak ayat sebegini Apa masalahnya kalau mereka mengumpat kita Mereka berdosa kita dapat pahala Biasa kita dengar ucapan sebegini Lama dahulu dah disebut dah oleh Ibrahim Nakhai Ataupun yang setepatnya disebut oleh anak murid Ibrahim Nakhai Namanya Sulaiman Ibn Mihran Al-A'mash Ulama' dua-duanya ulama' besar dalam bidang hadis Jadi oleh kerana itu Ibrahim Nakhai ni dia tegur Apa dia kata? Ibrahim Nakhai dia kata apa? Dia kata tidak Kita selamat Dan mereka selamat Lebih baik daripada kita dapat pahala Dan mereka dapat dosa Allahu Akbar Inilah seseorang tokoh Seorang imam Yang sifatnya faqih Yang memahami agama ni dengan betul Yang memahami agama ni dengan kehendak agama yang sebenar ini faqih, faqihun nafs. Seorang yang jiwanya jiwa faqih. Dia apabila dia katakan kenyataan, tidak, kita selamat daripada diumpat dan mereka selamat daripada mengumpat, itu lebih baik daripada kita dapat pahala dan mereka dapat dosa. Nampak? Ini fiqah seorang imam, Ibrahim An-Nakha'i, rahimahullahu ta'ala. Maknanya apa? Kalaulah kita dapati ucapan kita, tindakan kita, tulisan kita boleh menimbulkan fitnah, cepat-cepat kita padam fitnah tersebut. Padam. Kalau tulisan di FB boleh kita delete, Twitter pun boleh delete. Ha, tetapi kalau dari sudut ucapan kena fikir panjang sebelum nak bercakap. Dari sudut tindakan ha, kena fikir panjang sebelum nak buat sesuatu. Kena fikir kepada implikasi perbuatan. Inilah orang kata perbahasan fiqah ma'alatul af'al. Iaitu ma'alat al-af'al ni ataupun fiqhul ma'al adalah fiqah melihat kesan daripada tindak tanduk perbuatan yang kita lakukan. Kita belum buat lagi tapi kita dah tengok kesan. Disebabkan kesan itu dikhawatiri sekian dan sekian, kita elakkan. Nampak? Itu fiqah fiqhul ma'al, meneliti kesan. Baik. Kemudian hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian, kita nak pergi kepada uh, fadilat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang keempat. Wa minha anna Allah taala akhbarahu bi annahu gugfira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Antara kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya Allah memberi khabar, memberi pengetahuan kepada baginda bahawasanya baginda telah diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu dan yang akan datang. Isyaratnya nabi tak ada dosa. Gambarannya nabi tak ada dosa. Yang dahulu, yang akan datang semuanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Aisyah. Yang itu kita biasa dengar hadis ini iaitu hadis tentang Nabi kita SAW salat malam salat malam sehingga bengkak-bengkak kaki baginda alaihi salatu wassalam bayangkan salat malam sehingga bengkak kaki hadirin dan hadirat orang kita kebanyakannya bengkak kaki apa semua sebab main bola bukan sebab salat ha, tetapi sebab permainan sebab sukan sebab itu sebab ini tetapi Nabi kita SAW kaki baginda bengkak sebab salat salat malam. Jadi oleh kerana itu, Aisyah ni, isteri Nabi SAW, dia tertanya, dia kata, Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, Atasna'u hadha waqad ghafara laka ma taq waqad ghufira laka ma taqaddama min zambika wa ma Ta'akhir. Apakah ataupun atasna'u hadha Kenapa kamu masih buat benda macam ini? Kenapa salat sampai tahap begini? Sedangkan Allah telah mengampunkan dosa-dosa kamu yang terdahulu dan yang akan datang. Maknanya memang betul. Ada riwayat dan ada nas yang menunjukkan Nabi kita SAW dosanya diampunkan. Dulu dah akan datang. Nabi tak ada dosa. Lalu apabila Aisyah bertanyakan dengan soalan sedemikian. Maka Nabi kita SAW mengatakan. Afala akunu abdan syakura. Tak patutkah aku ini menjadi seorang hamba yang bersyukur. Ha, maknanya Nabi kenapa Nabi salat malam sampai bengkak kaki. Itu tanda Nabi nak zahirkan syukur dengan nikmat yang Allah bagi kepada Nabi. Apa nikmat tersebut? Nikmat Allah telah mengampunkan dosa-dosa Nabi yang dahulu dan yang akan datang. Jadi antara cara kita menzahirkan syukur adalah dengan mendirikan salat. Orang kata ini salat sunat syukur ke ustaz? Bukan. Salat fardu kita, salat subuh kita, zuhur kita, asar kita, maghrib kita, semua itu adalah tanda kita zahirkan syukur kepada Allah Salat rawatib kita qabliyah dan ba'diyah Kita zahirkan syukur dengan mendirikan salat Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Salat malam, tahajud, qiyamul lail Itu adalah tanda kita menzahirkan syukur kepada Allah Jadi kata penulis kitab kita rahimahullah Walam Walam yunqal annahu akhbara ahadan minal anbiya dan tidak dinukilkan sebarang riwayat bahawasanya Allah akhbara ahadan minal anbiya memberitahu kepada seorang pun dari kalangan para nabi bimisli zadik jadi kalau Allah yang berkata maka yang atas tu dia akan jadi wa minha annallaha ta'ala akhbarahu bi'annahu ghafara lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar Allah memberitahu kepada Nabi bahawasanya Allah telah mengampunkan dosa Nabi yang terdahulu dan yang akan datang saya sebut tadi ghafira tapi yang lebih tepat ghafara lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhar walam walam yunqal dan tidak dinukilkan tidak terdapat sebarang Uh, dalil dalil annahu yang menunjukkan bahawasanya Allah Ta'ala ini memberitahu kepada seorang dari kalangan para Nabi dengan perkara yang sama. Iaitu mereka pun diampunkan dosa. Tak disebutkan. Bali zahir annahu lam yukhbirhum. Bahkan zahirnya Allah tak bagi tahu pun kepada Nabi-Nabi yang lain bahawasanya dosa mereka yang mereka lakukan itu terampun ataupun tidak. Tetapi tidak Nabi kita SAW, Allah telah memberitahu dosa baginda diampunkan terdahulu dan akan datang. Baginda tidak ada dosa. Ini kerana apa? Isyarat jelas adalah berdasarkan hadis. Lianna kulla wahidin minhum iza tulibat minhum syafa'atu fil mawqif Zakara khati'atahu allati asabaha Waqal nafsi nafsi Ini kerana setiap seorang dari kalangan para nabi yang terdahulu Apabila diminta oleh manusia pada hari kiamat kelak untuk memberi syafa'at Lalu mereka pun Masing-masing para Nabi ni yang diminta untuk memberi syafaat, mereka akan zakara khati'atahu. Mereka akan menyebut-nyebut dosa yang mereka pernah lakukan. Allati asabaha waqa lalu mereka pun kata, nafsi, nafsi, diri aku, diri aku. Menunjukkan mereka risau. Diri mereka pun tak terampun. Macam mana nak bagi syafaat kepada orang lain? Lalu dalam riwayat menunjukkan mereka pun kata pergilah kepada nabi sekian nabi sekian dan akhirnya mereka pun pergi kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Walau alima kullu wahidin minhum bi ghufrani khati'atihi lam yujal. Kalaulah setiap seorang para nabi itu telah mengetahui atau telah diberitahu oleh Allah bahawasanya dosa mereka telah pun diampunkan nescaya mereka tidak akan risau dan bimbang dengan keadaan seperti itu dengan ucapan nafsi-nafsi begitu. Baik. Jadi ini adalah isyarat. Lam yujal minha fi dhalika uh, fi dhalika al-maqam. Nescaya mereka tidak akan rasa bimbang dengan apa dosa-dosa yang mereka lakukan pada pada pada, pada ketika itu. Wa idza istashfa'at wa idza istas uh, wa idza istashfa'at al-khalaiq apabila keseluruhan makhluk meminta syafaat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam fi dalikal maqam pada tempat itu pada waktu itu qal maka nabi kata ana laha ana laha milik akulah syafaat milik akulah syafaat maknanya nabi sahaja yang tak ada kerisauan pada hari akhirat tersebut kerana apa kerana nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah disebut dan diberitahu akan dosa-dosa yang diampunkan itu Kemudian yang kelima kelebihan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah annahu sallallahu alaihi wasallam awwal syafi' wa awwal musaffa. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat kelak merupakan pemberi syafaat yang pertama. Dan baginda juga adalah individu yang pertama dari kalangan makhluk Allah yang diberikan syafaat pada hari kiamat kelak. Apabila baginda menjadi manusia pertama yang memberi Manusia pertama yang menerima syafaat-syafaat Maka kita katakan Ini menunjukkan kepada Kelebihan Nabi kita SAW yang tidak dimiliki Oleh mana-mana manusia yang lain Keistimewaan Ciri khusus pada baginda yang tidak dimiliki oleh Mana-mana para rasul dan ambiak yang lain Baik Itu yang kelima Yang keenam hadirin dan hadirat wa minha itharuhu sallallahu alaihi wasallam ala nafsi antara fadilat nabi nabi ini orang kata isar isar ini menunjukkan kepada nabi mendahulukan mengatasi diri nabi ini perkataan isar alif uh, ya sa alif ra isar dalam Al-Quran Allah ceritakan tentang ciri golongan ansar yang mana Allah kata wayusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah golongan ansar mendahulukan golongan muhajirun mengatasi diri mereka sendiri walau kana bihim khassasah sekalipun mereka juga adalah golongan yang memerlukan mereka pun orang susah tapi sebab muhajirun datang sehalai sepinggang maka mereka pun bagi bantuan tempat tinggal bagi bantuan harta, bagi bantuan itu dan ini. Jadi nampak ni perbuatan isar. Jadi apa yang menunjukkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini isar? Yaitu dikatakan di sini iz ju'ila likulli nabiyyin da'watun mustajabah. Apabila diberikan bagi setiap seorang nabi itu doa yang mustajab Fa Fakullu minhum ta'ajjala da'watahu fid dunya. Semua dari kalangan para nabi, telah menyegerakan doa mereka di dunia lagi sebab setiap nabi ada doa mustajab tetapi tidak nabi kita SAW, sallallahu alaihi wasallam wa taaba'ahu sallallahu alaihi wasallam da'watahu syafa'atan li ummatihi sallallahu alaihi wasallam akan tetapi baginda nabi ini menangguhkan doa mustajab itu pada hari kiamat kelak untuk memberi syafaat kepada umat nabi sallallahu alaihi wasallam ini berdasarkan hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam likulli nabiyyin da'wah mustajabah setiap nabi itu ada satu doa yang mustajab ya da'u biha fayustajabu lahu fayutaha mereka berdoa dengannya dan mustajab lalu diberikan kemustajaban tersebut wa inni kata nabi sesungguhnya aku pula ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaum qiyamah Aku macam menangguhkan doa aku kemustajaban itu untuk hari kiamat ataupun pada hari kiamat kelak sebagai syafaat kepada umat aku. Maka itu menunjukkan yang Nabi ni biasa kalau doa mustajab ni kita doa untuk diri kita lah. Maknanya doakan keampunan, doakan kebaikan, doakan nak dapat rezeki, dapat mudah itu ini. Semua tu adalah untuk diri kita. Tetapi tidak Nabi. Nabi kita SAW boleh untuk berdoa di dunia untuk kemaslahatan diri baginda. Ataupun untuk memanfaatkan kemustajaban doa tersebut untuk kemaslahatan dunia baginda dan diri baginda. Tetapi tidak baginda gunakan peluang dan ruang itu kepada umat baginda SAW pada hari akhirat kelak. Itulah maksudnya Ithar. Nabi mendahulukan umat baginda melebihi diri baginda sallallahu alaihi wasallam sendiri. Itu fadilat yang ke-6. Fadilat yang ke-7 hadirin dan hadirat. Wa minha antaranya kelebihan Nabi annallaha ta'ala aqsama bihayatihi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa ta'ala telah bersumpah dengan keseluruhan hidup Nabi. Allah bersumpah dengan hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaitu kata firman Allah لَعَمْرُكَ La innahum lafi sakratihim ya'mahun demi umurmu wahai Muhammad maknanya wahayatak ya Muhammad demi hayatmu wahai Muhammad innahum lafi sakratihim ya'mahun sesungguhnya golongan-golongan kafir itu hanyalah bermain berlega di sekitar kesesatan mereka sahaja lalu dikatakan di sini oleh penulis kitab wal iqsamu bihayatil muqsam yadullu ala syarafi hayatihi wa izzatihah. ini menunjukkan wa izzatiha indal muqsimi biha sumpah dengan kehidupan individu yang disumpah dengannya itu jelas menunjukkan kepada mulianya hidup Nabi SAW maknanya keseluruhan hidup Nabi 63 tahun adalah hidup yang mulia sebab Allah ni dia tak akan bersumpah dengan sesuatu melainkan sesuatu itu juga mulia ingat kaedah ni al azimu la yuqsimu illa bil azim Allah yang maha agung dia sama sekali tidak akan bersumpah melainkan dengan sesuatu yang agung juga Allah maha hebat dia tidak akan bersumpah kecuali dengan sesuatu yang hebat jadi satu-satunya manusia yang Allah bersumpah dengannya adalah nabi kita sallallahu alaihi wasallam yaitu dengan keseluruhan hayat Nabi la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun seperti yang tersebut di dalam surah al-hijr ayat yang ke-72 baik itu yang ketujuh yang kelapan hadirin dan hadirat wa minha anna taala waqqarahu fi nidai fanadahu bi ahabbi asma'ihi wa asna awsafihi faqala ya ayyuhan Nabi wa ya ayyuhar rasul Antara kelebihan Nabi Allah Subhanahu Wa Ta'ala memuliakan Nabi pada panggilan Allah kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila Allah memanggil baginda, Allah akan memanggil baginda dengan nama yang paling Allah suka dan juga ciri kedudukan Nabi yang paling tinggi, yang paling mulia. Sehingga Allah apabila Allah nak memanggil Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Menyeru Allah akan memanggilnya dengan dua bentuk Yang utama Ya ayyuhan nabi Wahai nabi Ya ayyuhan rasul Wahai rasul Maknanya dengan sifatnya Bi asna aw safih Dengan sifat nabi yang paling mulia Iaitu rasul Iaitu nabi Ini sifat paling mulia kerana Paling mulia dari kalangan manusia adalah rasul Paling mulia dari kalangan manusia adalah rasul mengatasilah orang salih, mengatasilah ulama, mengatasi syuhada. Ha, itu Rasul paling tinggi. Sebab itu disebut di dalam surah Al-An'am. وَمَنْ يُتِعِ اللَّهَ وَالْرَسُولِ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءَ وَالصَّالِحِينَ Maknanya, maqam Nabi itu paling tinggi. Dan kita tahu, semua Rasul adalah Nabi. Semua Rasul adalah seorang Nabi. Jadi, maqam Nabi lebih tinggi. Jadi oleh kerana itu Allah pun apabila nak panggil Nabi, Allah tak pernah panggil Nabi dengan nama. Kita tengok Al-Quran, Al-Quran ada 6236 ayat, ada 114 surah, ada 30 juzuk. Kita tengok. Tidak ada di dalam Al-Quran panggilan ya Muhammad, tidak ada. Perkataan Muhammad betul ada, tetapi ya Muhammad, ya tu ya ya panggilan, ya seruan, wahai-wahai itu panggilan, seruan. Dan Allah tidak pernah sebut Ya Muhammad Di dalam Al-Quran Tetapi yang ada Ya Ayyuhal Rasul Wahai Rasul Ya Ayyuhal Nabi Wahai Nabi Wahadzihil khasisatu Lam tathbut li ghairih Dan kelebihan ini Tidak sabit Tidak terdapat Tidak berlaku kepada selain Nabi bal sabata anna kullam minhum nudiya bi ismi bahkan sabitnya bahawasanya setiap dari kalangan para nabi selain nabi kita sallallahu alaihi wasallam Allah memanggil mereka dengan nama sahaja contoh dalam surah al-baqarah ya adam uskun anta wa zaujukal jannah wahai adam duduklah kamu dan juga isteri kamu di dalam syurga kemudian Ya Isa Ya Isa bin Maryam, uzkur ni'mati al uzkur ni'mati alaik. Wahai Isa bin Maryam, ingatlah nikmat aku ke atas kamu. Ya Musa, inni ana Allah. Wahai Musa, sesungguhnya aku ini adalah Allah. Ya Nuh, ihbit bi salam. Wahai Nuh, naiklah ke atas bahtera dengan penuh sejahtera. Ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard Ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya. Ya Lut, inna rusul rabbik. Ya Zakaria, inna nubashiruk. Ya Yahya khudhil kitaba Quwwah. Nampak nabi-nabi yang lain Allah panggil dengan apa? Nabi-nabi yang lain Allah panggil mereka dengan nama mereka. Tetapi tidak nabi kita sallallahu alaihi wasallam Allah memanggil dengan ahabbi Asmahi wa asna awsafihi, nama yang paling Allah suka dan juga sifat nabi yang paling tinggi dan mulia. Itu kelebihan Nabi kita yang ke Yang ke-8 Baik Kemudian kelebihan Nabi SAW Yang ke-9 hadirin dan hadirat Anna mu'jizata Kulli nabiyin tasarramat Wan qaradat Mu'jizat semua Nabi yang lain Semuanya telah pun terhenti Dan juga telah musnah Kalaulah kata mukjizat Nabi Isa adalah sekian, mukjizat Nabi Musa itu dan ini, semua itu telah tiada. Telah terhenti, telah musnah, telah tiada. Tetapi wa mu'jizatu sayyidil awwalin wal akhirin wa hiya al-Quran al-azim baqiyah ila yaumiddin. Akan tetapi mukjizat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam merujuk kepada al-Quran. Al-Quran itu kekal sehingga hari kiamat. Al-Quran yang ada dalam rumah kita itu yang ada di dalam almari, yang ada dalam laci, yang ada di atas meja, yang ada di sekian tempat itu mukjizat. Itu mukjizat. Yang lebih hebat daripada mukjizat Nabi Musa, lebih hebat daripada mukjizat Nabi Isa dan lebih hebat daripada keseluruhan mukjizat yang lain. Al-Quran. Jadi sebab itu kita kena membesarkan Al-Quran. Maknanya itulah kelebihan Nabi. Mukjizat Nabi kekal. Mukjizat Nabi-nabi yang lain telah pun musnah dan telah pun tiada. Yang ke-10. Antara kelebihan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah taslimul hajar alaih iaitu batu memberi salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan hadis Nabi inni la'arifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'ath Inni la'arifuhul al Sesungguhnya aku mengetahui sebuah batu di Mekah Yang mana sebelum aku diutus menjadi Rasul dahulu Batu itu selalu memberikan, mengucapkan salam kepada aku Dan ini hadis sahih, riwayat Muslim Dan juga riwayat Al-Imam Al-Tirmizi Muslim dalam sahih Muslim Jadi ini kelebihan Nabi yang tidak ada pada mana-mana manusia Batu memberi salam kepada baginda Dan satu lagi adalah haninul nul batang pokok kurma yang dahulunya merupakan uh, tempat Nabi berkhutbah menangis ketika Nabi saw meninggalkan tempat tersebut dia hadis ini panjang bahawasanya dalam Sahih Bukhari pun ada bahawasanya dahulu Nabi menyampaikan khutbah maknanya di bawah pokok kurma maknanya berhampiran dengan uh, batang uh, maknanya uh, apa nama dan Nabi seolah berdekatan dengan batang pohon kurma tersebut ataupun pangkal pokok itu. Tetapi apabila telah dibuatnya mimbar, maka Nabi pun sudah tidak berkhutbah di situ. Nabi akan menaiki mimbar dan Nabi akan berkhutbah di atas mimbar. Lalu orang uh, diriwayatkan di sini maka menangislah pangkal pokok ataupun uh, batang pohon tersebut. Dia pun menangis. Maknanya ini adalah sesuatu yang ajaib. Batu memberi salam haninul jaza pangkal pokok menangis teresak-esak walam yasbut li wahidin minal anbiya misla dan tidak sabit kepada seorang pun dari kalangan para nabi yang sama seperti ini baik kemudian yang ke-11 hadirin dan hadirat annahu wujida fi mu'jizatihi ma huwa azhar fil i'jaz min mu'jizati ghairi kalau nak diikutkan dengan mu'jizat nabi ni dibandingkan dengan mu'jizat selain baginda dapat dilihat dan difahami bahawasanya mukjizat nabi jauh lebih jelas ke jauh lebih nyata dan terang ke seperti contoh apa katafjiril ma min baini asabi'i seperti terpancarnya air daripada celahan jari jemari nabi ini berlaku dalam sahih al-bukhari pun ada meriwayatkan hadis ini terpancarnya air melalui jari jemari nabi celahan jari jemari Nabi alaihi salatu wassalam fa innahu ablagh fi kharq fi kharq al'adah min tafjirihi minal hajar sesungguhnya keluarnya air daripada jari jemari jauh lebih memecah ataupun mencari adat kebiasaan memecah norma maknanya sangat-sangat orang kata luar biasa nah itu maksud dia berbanding terpancarnya air daripada celahan batu kerana mu'jizat Nabi Musa, air keluar daripada celahan batu. Kerana kalau hakikatnya di sebalik batu ada air, tak pelik. Tetapi kalaulah air keluar daripada tangan, terpancarnya air daripada jari jemari yang ni lagi pelik. Lagi menakjubkan dan luar biasa. Maka dikatakan di sini, وَكَانَتْ مُعْجِزَتُهُ بِنْ فِجَارِ الْمَاءِ مِنْ بَيْنِ أَصَابِعِهِ Adapun adalah mukjizat Nabi dengan terpancarnya air daripada jari jemari Nabi, aبلغ lebih men, orang kata lebih mencapai tahapan mukjizat sesuatu yang orang kata apa melemahkan musuh untuk menafikan berbanding daripada minan fijaril hajar li Musa alaihi salam. Daripada terpancarnya air daripada batu seperti yang berlaku kepada mukjizat Nabi Allah Musa alaihi salam. Baik yang ke-12 wa minha anna Isa alaihi salam. Ini bab mukjizat Nabi Isa. Anna Isa alaihi salam abra al akmaha ma baqa'i ainihi fi maqarriha. Nabi Musa ni antara mukjizat Nabi adalah uh, antara mukjizat baginda. Baginda dapat menyembuhkan. Menyembuhkan penyakit buta. Ma baqa'i ainihi fi maqarriha. Dalam keadaan mata tu memang telah pun tersedia ada di tempatnya iaitu mata ni berbola mata ni memang ada dalam ni ha, jadi Nabi Isa punya mukjizat dia dapat menyembuhkan mengembalikan penglihatan orang yang buta itu antara mukjizat Nabi Musa tetapi mukjizat Nabi kita lebih hebat daripada itu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raddal aini ba'da an salat 'ala al-khatt Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pula mengembalikan penglihatan mata setelah mata tersebut jatuh gugur sehingga sampai kepada bahagian pipi. Mata ni, berbola mata telah terkeluar daripada tempatnya, jatuh gugur sehinggalah kepada bahagian pipi ni. Lalu Nabi SAW dapat mengembalikan semula mata tersebut ke tempat asalnya dan bukan semata mengembalikan mata ke tempat asal tetapi mengembalikan penglihatan kepada orang tersebut dengan izin Allah inilah mukjizat nabi yang jauh lebih hebat berbanding mukjizat nabi Allah Isa alaihi salam itu tadi. Lalu kata Sultanul Ulama penulis kitab, "Fafihi mu'jizatun min wajhain." Ada dua mukjizat ataupun mukjizat ini dalam dua bentuk. Yang pertama, iltiamuha ba'da silaniha. Maknanya bersambungnya kembali mata yang telah tercabut itu ke tempat asalnya yang kedua raddul basari ilaiha ba'da faqlihi minha kembalinya penglihatan setelah hilang penglihatan daripada orang tersebut itu yang ke-12 yang ke-13 wa minha annal amwat alladhina ahyahum min al-kufr bil iman aktsaru adadan mimman ahyahum isa hayatal abdan wa sayati bayanu hayatil imani wa hayatil abdan orang yang mati Mati ni maknanya mati dari sudut keimanan dia mati. Bila dia kufur kepada Allah, matilah iman dia. Walaupun jasad dia hidup lagi, yang itu maksud dia. Manusia-manusia yang Nabi hidupkan daripada kufur kepada iman. Manusia-manusia yang Nabi hidupkan daripada kekufuran, maknanya orang yang kufur tu seolah-olah mati. Keimanan dia mati. Dan Nabi menghidupkan mereka dengan keimanan, jauh lebih ramai jumlahnya berbanding golongan manusia yang Nabi Isa hidupkan dengan hayat badan. Nah, antara mukjizat Nabi Isa ni orang yang mati dihidupkan semula. Itu mukjizat Nabi Isa. Tetapi hidup itu bukan hidup uh, bukan hidup iman, tetapi hidup tu adalah hidup tubuh badan. Tetapi mukjizat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam jumlah manusia yang baginda hidupkan dengan hayat keimanan daripada kufur kepada iman jauh lebih banyak daripada uh, individu yang Nabi Isa hidupkan daripada mati kepada hidup tubuh badan. Itu yang ke-13. Dan yang ke-14 dan juga yang terakhir hadirin dan hadirat. An-Nallah Ta'ala yaktubu li kulli nabiyin minal anbiya'i minal ajri biqadari a'mali ummatihi wa ahwaliha wa aqwaliha. Sesungguhnya Allah Ta'ala menulis bagi setiap Nabi itu pahala dengan kadar amalan umat mereka dengan keadaan dan juga ucapan-ucapan umat mereka maknanya setiap Nabi akan mendapat pahala amalan salih umat mereka itu maksud di sini setiap Nabi akan diberikan ganjaran pahala oleh Allah terhadap amalan yang umat mereka lakukan dan wa ummatuhu syatru ahli jannah dan umat nabi adalah separuh penghuni syurga syurga ni separuh penghuninya adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ramai. Wa qad Allah Taala anna ummatahu khaira ummatin ukhrijat nas. Dan Allah juga telah memberitahu bahawasanya umat Nabi ni adalah sebaik-baik umat manusia yang telah dikeluarkan daripada manusia. Wa inna kanu khairul umam lima tasafu bihi minal ma'arif wal ahwal wal aqwal wal a'mal mereka disifatkan sebagai sebaik-baik umat kerana sifat mereka itu daripada ilmu pengetahuan mereka, keadaan mereka, ucapan baik mereka, amal salih mereka. فَمَا مِنْ مَعْرِفَةٍ وَلَا حَالَةٍ وَلَا عِبَادَةٍ وَلَا مَقَالَةٍ وَلَا شَيْءٍ مِمَّا يُتَقَرَّبُ بِهِ إِلَى اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّا mimma dalla alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa daa ilaihi illa wa lahu ajru man amila bihi ila yaumil qiyamah. Allahu akbar. Dan tidak ada sebarang pengetahuan merujuk kepada ilmu. Keadaan, ibadat, ucapan dan sesuatu pun yang mendekatkan seseorang itu kepada Allah yang mana sesuatu itu atau semua itu telah ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan baginda ajarkan dan baginda ajak mereka melainkan baginda juga akan mendapat pahalanya illa walahu ajru man amila bihi ila yaumil qiyamah dan melainkan baginda akan tetap mendapatkan ganjaran pahala orang yang beramal dengannya sehingga hari kiamat kerana apa kerana salat kita puasa kita seluruh amal ibadat kita siapa yang ajar maka jawapannya yang ajar adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi seorang guru yang mengajarkan kebaikan selama mana ada murid yang mengamalkan kebaikan yang diajar, selama itulah guru tersebut akan mendapat pahala yang berterusan sekalipun dia telah meninggal dunia. Itulah yang dimaksudkan dalam hadis al-ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang dimanfaatkan. Jadi semua amalan kita ni kebaikan seperti salat, puasa, baca Quran, selawat, haji, umrah dan seumpamanya semua Rasulullah ajar. Setiap kali kita buat, Rasulullah dapat pahala. Jadi kalau seseorang dia nak supaya pahala amalan dia sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendaklah dia itu melakukan amalan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan. Kerana apa? Baginda SAW hanya mendapat pahala terhadap amalan yang baginda aja. Tapi kalau amalan tu baginda tak aja, baginda tak dapat apa-apa. Sebab apa? Macam contoh, ada dua orang guru. Seorang guru ajar Quran kepada anak murid, seorang lelaki dia tak ajar Quran. Jadi anak murid itu baca Quran, pahala akan dapat kepada guru yang mengajarkan Quran, bukan kepada guru yang tak mengajarkan Quran. Jadi kita kena faham kalau kita nak amalan kita sampai kepada Rasulullah dan Rasulullah dapat pahala daripadanya, kita kena lakukan apa yang Nabi ajar. Jangan buat apa yang Nabi tak ajar kerana pahala tidak berkesampaian pada waktu itu. Jadi inilah dianya sebenarnya hadirin dan hadirat 14 kelebihan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan mudah-mudahan kita dapat manfaat yang banyak daripada perbahasan kita pada malam ini. Jadi jam pun telah pukul 10.35 dan kita start tadi pun dalam 9.34 Jadi saya merasakan cukup sekadar itu perbahasan kita pada malam ini Jazakumullahu khairan saya ucapkan kepada semua yang sudi hadir menonton Kuliah kita daripada awal sehingga habis uh, Saya ucap jazakumullahu khairan Kepada yang komen juga saya ucap jazakumullahu khairan Kepada yang share, kepada yang uh, kong, kong, apa nama, kongsikan di pelbagai ruangan saya ucap jazakumullahu khairan Mudah-mudahan bermanfaat majlis kita pada malam ini Saya minta maaf jika ada salah dan silap Aku luma sami'atum astaghfirullahaladzim li walakum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh